Nampak? Cantik, Dik. Tu. Dah rekod belum? Rekod. Tak rekod. Wow. Mesti nampak. Ini looks like a spot. Betul lah nampak. Dia terbang. Tangkap seko masuk botol. Dia pipin letak dalam keluar tu. Dulu kecil-kecil dulu kat rumah ada ni datang masuk rumah. Bawa balik rumah masuk lah kereta tu. Cantik nampak kan? Nampak? Bling-bling ada sikit-sikit je lah nampak. Dia tak gigit kan? Wah. Tak gigit. Ibu saya subhanallah. Subhanallah. Cantik gila. Dia dekat pokok lah ni kan? Boleh tangkap ke? Boleh. Cuba pegang. Boleh. Selamat jatuh. Hilang dia terkembang. Baik, jangan jangan sama terjun. Jangan kamu leka kamu duduk di sungai kan. You can capture one. Ni? Ni. I can't get anyone. Tak aku nak tangkap, takut apa? Mati ni yang. Kali? Tak rekod pun tu. Tak, tadi dah stop. Dah lebih stop. Boleh kita Hilang. Tahu tapi memang kawasan ni memang banyak lah kalau macam ni. Itu first time lah tengok kan. Memang banyak lah. Kat kampung Tawa ada tempat yang ada tapi tak pernah pergi kita. Ada yang dekat Sungai Lebam tu. Tapi kita tak pernah pergi tengok. Tak macam abang kat Mersing tu pun sungai jom luang. Bye firefly. Ada tapi tak banyak macam baby ni. Baby mana bang? Baby tak so baby ambil. Tapi banyak ni. Dekat pula tu. Memang. Tak tahu pun daripada tu. Jauh-jauh. Nyamuk. Nyamuk pukul. Ramai ke bang orang datang sini biasa? Dia kalau betul-betul cuti sekolah, cuti memang ramailah. Ramai. Macam malam ni, kurang sikit sebab ini orang ke, budak dah sekolah besok. Nak sekolah kan? Mikir kurang ni malam ni eh? Dia nak makan balik ke? Habislah ni. Jumpa. Tapi punya tak boleh cakap. Tadi dia jatuh. Tapi dia dah lebut lagi. Tapi tak boleh tangkap. Iya, tak tangkap. Jangan tangkap. Tengok je. Okay. Saya tangkap. Saya buat hunting illegal. Sini kau. Aku nak tangkap kau. Firefly. Baby, firefly. Kemungkinan saya akan dapat tangkap. Baby. Okay. Fahim cepat. Careful. Dapat abang. Baby see? Baby. Yeay. Baby gelap. Ya ai jatuh. Careful abang. Dapat. See happiness. Your gift for you. Yeah. Bye bye. Bye-bye. See you. I need to get one again. That one has to be... Semua jauh-jauh ya. That one is dead. Okay. That one that's right there is dead. It's because his life flied out. Or he's just sleeping. They do... Fireflies close their lights when they're sleeping. Because they're sleeping. Of course. Okay. Baik, Fahim. Saya nak dapat satu. Nak satu? Bagi adik satu, Fahim. Okay.